Habis dah. Ya. Oh, Mbak Lut. Mak, yang ini Pak Uda, ketua kampung flat Seriwangi. Mak Nga, mana? Ha, yang ini Mak Nga, isteri Pak Uda. Ha. Yang itu Ana, kawan baik Lucy. Oh. Hello. Hello, hello. How do you do? I do, I do. I do. I do. They also do. Ah, her lagi do. Hello. Hello. How do you do? Well, we all do. Yeah. Anytime we are do. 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 Apalah Pak Uda ni? Dia kata do-do tu apa? Dia tanya, Pak Uda ni apa khabar? Macam mana? Pak Uda jawab, I am fine. I'm well. Oh. Huh? Okay, sorry, sorry. I am fine. Fine. Fan. I am fan. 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 Well. I am fan and well. Cakap bahasa Malaysia. Cuma dia sudah biasa cakap bahasa Malaysia campur dengan bahasa Inggeris. Oh, Mak Lucy bila sampai? Semalam. Oh. No wonder lah. No wonder lah. I didn't see you because last night very gelap. Kau dah cakap Melayu aje lah. Sorry. That true story. When I speak Malay, I always speak English. Yes. Sebenarnya saya ni cakap Melayu. Kadang-kadang tu tersaruk cakap orang putih. Dah berapa lama Pak Kuda? Mak, tu sekuda. Kuda semalai dah. Kuda. Ha. Kuda semal. Alih depan U, dia dah tidak. Uda. Uda. Berapa lama dah Pak Uda jadi ketua kampung di sini? Oh, long time ago. Everybody when see me, kena. I also kena everybody here. Aunty ni mesti rindu Lucy, kan? Lucy cerita dia dah lama tak balik kampung. Macam mana nak balik? Ana pun tahu, kan? Kalau Lucy balik kampung, kena tutup kedai. Yeah. Pasal apa? Tak ada orang boleh jaga kedai? Yeah. Lucy ni memang anak yang baik. Dia tak suka membazir masa macam remaja lain. Lucy ni sebenarnya budak yang suka beli kari. Dia tak mau menyusahkan orang. Nanti tahu tak, Lucy dengan Ana best friend. Sebenarnya, kami nak bincangkan sesuatu kat dalam. Duduk dulu, kita cerita-cerita. Ana, mana makan-makan dia? Dia transfer. Handle lah. Aisyah, Masya Allah. Didi. Ya. How is Malaysia very finance? Yeah. Very finance. Yes. Sekarang apa cerita anda berbawa? Ya, Masya Allah. Oh, my darling Lizzie. Nanti. Yes, Father. Yang mana satu anak kuda? On the right side. On the right. Yeah. On the right. Alhamdulillah. Yeah. Qalatullah jana, masha Allah.